Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Hadirin hadirat yang dimuliakan Allah. Siapa yang sedang tarawih pada malam ini niscaya akan meninggal di dalam keadaan bersih dari dosa seumpama bayi yang baru dilahirkan. Halo. Ya? Ini yang kita harapkan. Orang yang menjadi kekasih Allah itu sebelum Allah ambil roh dia, sebelum Allah suruh Israel tarik roh dia keluar, ya, Allah Ta'ala nak pastikan bahawa dia tidak ada dosa, ya. Roh ni malaikat, apa yang saya baca kitab, malaikat bila kita dalam sakratul maut tadi, Syekh Muhammad, Imam Muhammad baca Allahumma hawwin alaina ya Rabbi ya Allah fi sakaratul maut, ya Allah mudahkanlah kami dalam kami menghadap sakratul maut. Sangat penting, ya. Saat sakratul maut tu hanya dia nampak segala yang gaib, orang yang lain pun tak nampak. Dia nampak Israel datang, dia nampak itu, dia nampak mungkin dia nampak bapa dia, arwah bapa dia, arwah mak dia, macam-macam dia akan nampak. Hanya dia saja yang boleh hadap itu saat, dan orang tak tahu keadaan itu. Subhanallah, ya. Di dalam kitab menerangkan bila seseorang dalam sakratul maut, 3 malaikat Israel ketua dia, dan dia ada penolong-penolong dia, 3 yang akan masuk dalam diri dia. Yang pertama, dia turn by turn. Yang pertama, dia akan tarik dia punya roh tu daripada ibu jari bawah tu sampai ke lutut. Sampai ke lutut. Sebab itu kalau kita perhatikan orang-orang yang nak meninggal, biasanya kalau dia dalam nazak, kita pegang kaki dia, dia sejuk. Kaki dia dulu akan sejuk kaki dia. Ya? Dan saya baru saja saya balik daripada Jakarta yang sebelum Ramadan, saya pergi ziarah, ada saya pergi jemaah dia anak, dia kembar 2 orang. Dia doktor kasi dia kena dapat tahu kanser, tapi doktor bilang anytime. Dia tak check, dia dapat tahu kanser, admit, dia bilang anytime. Bila saya balik dia daripada Jakarta, campak semua barang-barang, tak sempat lagi nak buat apa, terus lari pergi hospital, KK hospital. Dia sampai sana, saya pun baca apa yang patut, tapi saya pegang kaki dia, saya tengok kaki dia dah sejuk. Apa pun kaki sejuk. Pasal roh tu naik daripada bawah, ditarik daripada bawah sampai ke lutut. Kemudian malaikat yang pertama keluar, malaikat yang kedua masuk, ditarik daripada pusat sampai daripada lutut sampai ke pusat, 2. Kemudian dia keluar, dan yang ketiga daripada pusat sampai ke gharah, dia bilang khalqum, di sini habis, tak pernah bisa. Sebab dia taubat kepada Allah Ta'ala itu selagi roh itu belum sampai di gharah ni atau khalqum, masih ada harapan taubat. Dan itu kita kalau orang nazak, kalau kita pergi bacakan dia la ilaha illallah, mana tahu saat terakhir dia dapat sebut la ilaha illallah, atau sekurang-kurang dia angguk kepala dia, ataupun bibir dia bergerak, ya. Jangan bila orang tengah nazak kita macam pasal gelang pula memekak bising kat sana, tak boleh. Saat itu saat yang penting, luar biasa, ya. Saat yang sebaik-baiknya keluarga, satu kanan, di sebelah kanan dia. Ini saat semua orang akan hadapi. Tapi kadang-kadang masalah dan orang tak pernah menghadapi kematian. Keluarga dia tak pernah mati. Bila bapa dia meninggal, tu dia rasa panik, tak tahu apa nak buat, kecoh jadi, tak tentu harap. Kan? So apa buat yang paling penting keluarga dengan tenang. Dia dah pergi habis hospital, atau dia dalam keadaan yang sangat penting. Satu anak dia pergi sebelah kanan, bacakan la ilaha illallah. Kalimah la ilaha illallah, bukan kalimah syahadah, bukan asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar susah. Kalimah la ilaha illallah. Dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi pernah bersabda, man qala akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhala al-jannah, kata Nabi. Barang siapa yang akhir kalam dia dapat sebut la ilaha illallah, satu kali saja dia dapat sebut, dakhala al-jannah, kata Nabi, dia akan masukkan dalam syurga. Jadi pergi sebelah kanan, satu pergi sebelah kanan, sebut anak dia sebaik-baiknya, bisik dengan cara perlahan-lahan. Bukan cara yang kita pergi orang sibuk kita baca tahlil la ilaha illallah, la ilaha, baik-baik dia nak mati pun tak mati-mati, ya. So baca la ilaha illallah, berhenti. Dan kalau dia mak ke bapa, kita bilang mak ikut saya baca, walaupun dia tak ada respon pun, cakap sama dia, InsyaAllah dia dengar sebenarnya kata-kata kita semua, cuma dia tak dapat nak respon kadang-kadang. Orang berhenti, ucap lagi la ilaha illallah, jangan putus asa. Kemudian sebelah kiri ambil Yasin, baca. Satu orang anak baca Yasin, kerana Yasin ni sama ada dia memudahkan kematian atau disembuhkan segala penyakit. 2 perkara Yasin, ya. Jadi orang yang mati dalam, orang yang sembahyang tarawih pada malam ini, alhamdulillah, mudah-mudahan kita mati dalam
dalam husnul khatimah, dalam bersih, tidak ada dosa dan sebagainya. Ya, orang-orang yang mati dalam keadaan sangat bersih, maka Allah Subhanahu wa taala belum terakhir ambil nyawa dia, Allah Ta'ala akan berfirman pada dia, ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Wahai jiwa yang tenang, wahai jiwa yang tenang, kembalilah kamu kepada Tuhanmu, iaitu kepada Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya, kembalilah kamu kepada Tuhanmu dalam keadaan rida dan diridai. Kau reda, ruh kau diambil, dan Allah reda menerima kau sebagai hamba dia, dan masuklah kamu dalam golongan hamba-hambaku, kata Allah, dan masuklah kamu dalam syurga. Ini orang yang menjadi kekasih Allah, orang yang Allah Ta'ala cintai. Sebab itu dia kematian itu kadang-kadang ada orang dia nak mati ada lambat sikit, kerana mungkin ada dosa yang baki-baki Tuhan habiskan, Tuhan beratkan kematian dia. Kerana seseorang yang merasa sakit itu menjadi kafara bagi dosa dia. Jangan cakap itu. Orang yang tercocok jarum ke atau duri ke, itu menjadi pengampunan bagi dosa dia. Apatah lagi orang yang sakit. Seperti kita punya sahabat baik saya Haji Rahim yang baru meninggal, saya ada di Jakarta, ya, dia merana 2 tahun kanser. Ya, tapi nampak dia orang macam biasa, cuma dia badan susut habis. Dia makan ubat, dia usaha juga apa, tapi kesakitan yang dia rasa selama 2 tahun, dia rasa kesakitan kanser tu. Dan lepas 2 tahun, subhanallah, Allah ambil semua dia. Berarti 2 tahun itu pada hukum akal, semua dosa dia Tuhan habiskan. Dan saya sangat-sangat puas hati, walaupun saya tak dapat hadir jenazahnya, tapi saya puas hati kerana sebelum saya berangkat ke Jakarta, saya dapat pergi ziarah dia. Saya dapat orang saya Ali Zamri Muhammad, dapat ziarah dia, dapat berbual sama dia. Kemudian kita dapat semain isyak sama-sama. Kemudian bila kita nak balik, kita bilang kita nak balik, dia bilang jangan balik dululah, jangan balik dulu, dia bilang tunggu juga. Dah kita lepas tu ada nak jumpa orang tamu, tunggulah dulu, dia tak kasi kita balik. Subhanallah. Maka tu bila kita dah duduk juga lah, kita duduk lagi sekejap, kalau kita nak balik, dia pesan sama isteri dia. Dia bilang kalau aku nazak, dia bilang kalau saya nazak, tolong panggil Ustaz Muhammad. Tapi sayang saya tak ada di sini, saya ada di Jakarta. Subhanallah. Ya, padahal ajib, betul ajib. Pada malam yang hari Khamis tu, meninggal malam Jumat tu, Khamis pagi tu kita ada perjumpaan di Kuala Tungkal Jambi, pembukaan pembinaan masjid. Dan pagi tu diorang punya acara pagi pukul 9. Pagi tu kita ada bacakan doa selamat untuk dia di sana, khas untuk dia. Istiar 500 orang ada hadir di situ. Kali bila kita dah habis tu, tak lepas berapa lama baca doa selamat, dia meninggal. Subhanallah. Ya, jadi kematian ini tidak kenal orang sihat, tidak kenal orang sakit, tidak kenal orang tua, tidak kenal orang muda, tidak kenal bayi, tidak kenal masa, apa pun dia tidak kenal. Dia tak peduli siapa sekalipun. Bila sampai masa dia Allah Ta'ala perintahkan, maka pergilah dia. فَإِذَا جَاءَ أَجَلُهُمْ لَا يَسْتَأْخِرُونَ سَاعَةً وَلَا يَسْتَقْدِمُونَ. Firman Allah Ta'ala, apabila sampai masa dia seseorang itu, maka tidak akan diperlambatkan sesaat sekalipun dan tidak akan dipercepatkan. Satu amalan yang diajar oleh guru saya, ya, guru saya ajar, dia amalkanlah sebaik-baiknya. Kalau boleh setiap kali lepas sembahyang, baca laqad ja'akum. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim. Fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa hu 'alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil 'azim. Amalkan ini setiap kali lepas sembahyang. Kenapa? Kerana bila kita nak mati, kita akan tahu. Maksudnya tahu macam mana? Bila kita dah tak boleh baca. Kadang-kadang kita dah hafal, selalu baca, hari-hari baca. Tiba-tiba satu masa kita dah terlupa baca. Tak dapat nak baca, cuba nak ingat-ingat pun tak dapat. Itu sudah tanda kita nak mati. Berarti kita sudah tahu kita nak mati. Amalkan, laqad ja'akum, insyaAllah. Ya, baik. Saya rasa cukup di sini kerana saya sebenarnya tak pasal bab lain. Tapi tak apalah, kita dah masuk bab ini. InsyaAllah besok kita akan sambung lagi, insyaAllah, ya. Mudah-mudahan Allah Ta'ala bantu kita, tolong kita lah, ya. Hari-hari doa lah, hari-hari doa kalau boleh. 2 cara ada doa.
Satu doa dia, Allahumma khtim lana bi husnil khatimah wa la takhtim alaina bi su'il khatimah. Atau dalam sujud kita minta, ya Allah, dalam sujud dalam bahasa Melayu kita minta dalam hati kita nanti, ya Allah matikanlah aku dalam husnul khatimah, ampunkanlah dosaku. Minta. Atau yang lagi satu, ya muakhiru akhir hayatana bi husnil khatimah. Wahai Tuhan yang maha mengakhirkan, Tuhan yang mengakhirkan nyawa seseorang itu, akhirkanlah hayat kami dalam husnul khatimah. Banyak-banyaklah berzikir sebelum tidur di bahagian masing-masing. So apa saja amalan yang kita boleh buatlah, kerana ia akan menjadi naungan kita nanti di yaumil kiamat. Minta dalam sujud, minta kalau boleh satu hari satu kali pun dapatlah, ya Allah matikan kami dalam husnul khatimah dan ampunilah dosa kami. Simple, tapi dalam hati. Kalau dalam sujud jangan lafaz, kalau bahasa Melayu mesti nak pun. Kalau tidak, ada lagi doa yang lain, minta Allah Ta'ala mudahkan dalam kubur, minta Allah ringankan kita bi azab, macam-macam doa dalam sujud, macam-macam kita boleh baca, tapi yang penting kita mati dalam husnul khatimah, insyaAllah. Jadi baik hadirin hadirat yang berbahagia yang dimuliakan Allah, barang siapa yang sembahyang tarawih pada malam esok, iaitu malam ke-12 esok, ajib betul. Saya rasa saya baru berdiri kat sini sebut malam yang pertama. Saya baru saja saya rasa malam yang pertama saya sebut, di besok dah malam ke-12. Allahu Akbar. Subhanallah. Baik. Siapa yang sembahyang tarawih pada malam esok, ia akan dibangkitkan pada hari kiamat dengan muka yang bercahaya-cahaya. Subhanallah. Untunglah orang yang bangkit, asal manusia yang bangkit dalam kubur itu bermacam-macam cara. InsyaAllah besok kita akan sambung. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.